Tarikh pelaksanaan penyasaran subsidi diesel telah dimuktamadkan. Ia akan diumum dalam masa terdekat. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata pengumuman mengenainya perlu dibuat pada waktu sesuai berdasarkan beberapa faktor, antaranya mengelakkan kesan ketara kepada inflasi. Satu lagi ialah daripada supply juga, because kadang-kadang kalau you bagi plan awal, you cita hoarding will happen. So suddenly people akan tank up and stock up cepat-cepat sebab because they know 2 bulan lagi, 3 bulan lagi ni harga akan naik, jadi the rest you tahulah. Beliau berkata demikian selepas merasmian Banci Perkhidmatan dan Peralatan Minyak dan Gas OGSE 2024.